berapa perkara yang memberi kesan ya baik ataupun buruk ya aa, besar ataupun kecil saya kira kita tak boleh lari daripada keperluan seharian. ya dan nah. juga kita tidak boleh aa, mungkin keluar daripada tuntutan hmm. yang lebih besar kepada negara kita hmm. walaum bagaimanapun kita jangan tunggu sampai rancangan Malaysia ke-11 diumumkan hmm. kita jangan tunggu sampai pembentangan bajet 2016 aa, diketengahkan pada bulan September nanti kita hmm. jangan tunggu untuk waktu-waktu tersebut daripada sekarang kita boleh mulakan dan dah pun banyak skim-skim yang dikeluarkan untuk aa, golongan belia hmm. ataupun golongan muda. Dia, uh, -huh. uh membentuk kewangan yang kukuh dari sudut pelaburan. Dan ya. ini ada satu lagi program ini saya kira uh, uh -huh. akan menambahkan lagi kesedaran kita ya ni eh. Ya, kita cakap tentang kesedaran ni penting kerana uh, ramai juga yang tidak sedar bahawasanya apa sahaja yang dilakukan untuk uh, perkembangan ekonomi negara kita itu uh -huh. sebenarnya adalah untuk kebaikan kita bersama. Sekarang ni kita rasa mungkin terbeban uh, kalau kita tidak memahami istilahnya. Kerana kalau kita tengokkan uh, GST itu sendiri uh, Malaysia antara negara yang yang kurang ya. uh, terendah, yang terendah kadar GST. Dalam dalam sendiri. kalangan negara-negara ASEAN desa ya. yang paling rendah mm. malah dicemburui mm. oleh negara-negara ASEAN lain. yang lain Betul. ya kerana ini menyebabkan ramai pelabur nak masuk negara kita. Negara ah. uh, pelabur luar datang melabuhkan negara kita. Mm. Kita sendiri kena tak labur dalam dalam skim-skim yang ada uh, uh, mm. da uh, di yang disediakan untuk kita semua. Jadi jom kita cerita ya. pasal apa sebenarnya yang kita kena buat ni. Ya, jadi kita terus bersama dengan tetamu-tamu kita yang sudah pun bersedia. Baik, uh, Hazzi kita perkenalkan yes, uh, kita bersama ni. dengan Datuk Dr. Nazihan pun perkenai Presiden juga penyelidikan uh, Runcit Afin Huang Capital. Hai Assalamualaikum dan selamat pagi. Ya, juga selamat datang. bercakap kepada Encik Amir Ali Mohamad, um, Pekan Ketua pegawai Eksekutif PNB Investment Berhad uh, yang merupakan anak syarikat kepada Pelaburan Mara Berhad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Baik. Kami di Selamat Pagi Malaysia setiap hari hmm. Kamis ya. Kami uh, sediakan, sajikan ruang uh, ruangan yeah. celik, celik kewangan. Hmm dan juga banyak menyentuh tentang pelaburan dan juga persediaan hmm. di peringkat muda untuk berhadapan dengan hari tua ataupun persaraan nanti. Saya, Tapi saya kira mungkin Datuk boleh berikan daripada skop yang lebih besar. Ya kaitan tentang ekonomi semasa ya dan saya, juga saya. kewangan negara dan juga mungkin dekat faktor ekonomi dunia sendiri ya. ia, yang menyebabkan kenapa kita sebagai rakyat walaupun sebagai individu perlu sedar dan saya. juga perlu melabur. Uh, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kami saya nak ucapkan uh, terima kasih kepada Pelabuh Mara yang jemput saya untuk menjadi tetamu dalam program Arif Labur uh -huh. untuk lima minggu daripada sekarang kita kena ingat sekarang ni ekonomi Malaysia berdepan dengan pelbagai cabaran okay. harga minyak dah jatuh kita tahu ya yeah. uh, ringgit juga dalam keadaan tidak menentu uh -huh. uh, tapi pada masa sama kita tahu minggu depan kerajaan akan umumkan pakej terakhir kita uh -huh. untuk mencapai uh, status negara maju, maju tahun yeah. 2020 rancangan Malaysia ke-11 banyak projek besar akan di dijalankan Tun Razak Exchange bangunan tertinggi di Malaysia Warisan Merdeka kita ada kereta api peluru pandu 330km sejam semua ni ada projek besar yang kita akan jalankan dan saya yakin ini adalah masa yang terbaik untuk kita ya daripada kita tunggu untuk membayar GST ataupun bil kenapa tidak kita gunakan kesempatan kita melabur dalam saham-saham yang mendapat faedah dari projek-projek uh -huh. mega rancangan Malaysia ke-11 ni hmm dan saya fikir ini adalah masa yang terbaik. Ya. Bukan saja kalau kita lihat di luar juga uh, ekonomi negara-negara uh, rakan kita khususnya China dan Amerika Syarikat dalam keadaan cukup solid sekarang. Ya. Uh, ya. Jadi saya yakin mungkin ini adalah masa terbaik untuk kita beli saham-saham yang punya hubungan kait dengan Amerika Syarikat dan juga uh, China sebenarnya. Baik. Hmm. Baik, tapi sebelum kita tanya pada Encik Amir, eh, saya nak tanya juga pada Datuk berkenaan dengan kesediaan masyarakat itu sendiri untuk menerima ataupun mengubah persepsi mereka tentang pelaburan. Saya rasa mungkin ramai bila-bila kata satu yang berat, pelaburan kena banyak duit wow dan sebagainya. Itulah, hmm. bagi saya itu adalah misperception sebenarnya. Hmm. Kita tahu ramai sekarang ini rakyat-rakyat Malaysia yang bijak, yeah. mereka dapat, mereka menjadi jutawan melalui hmm. uh, unit amanah sebenarnya. Yeah. Yeah. In fact, dalam program kita hari Sabtu ni hmm. kita akan tunjuk siapa jutawan-jutawan jutawan uh -huh. daripada dana amanah ni. Uh -huh. sebab dengan return yang cukup baik yang diberi oleh pelaburan MARA ini uh -huh uh, antaranya 12% ada yang sampai 15% sebelum ini ya. kita boleh gandakan duit kita dalam masa 7 tahun sebenarnya hmm. saya akan ceritakan ini semua insyaallah hari Sabtu ini okey uh, lebih lanjut mengenai program uh, Arif Labo ini uh, Syakmi, jadi apa sebenarnya yang disediakan ataupun ditawarkan uh, kepada orang ramai melalui program ini uh, program ni sebenarnya kita nak uh, menjadikan rakyat celik pelaburan okay. uh, untuk persediaan uh, persaraan mereka. Jadi apa yang kita lakukan ialah fasa pertama ni kita mempunyai lima program di di kita bermula sebagaimana datuk katakan ah, tadi esok ah. esok pagi di Wisma Dewan MCA Ampang Jalan Ampang Kuala Lumpur kemudian okay. kita akan bergerak ke Alostar, Kedah pada 22 Mei Kemudian kita akan berada di Shah Alam pada 24 Mei, kita akan berada di Kepala Batas pada 30 Mei dan akhir sekali di Bangi pada 7 Jun. Ini seri jelajah eh? Ah, jelajah. Hmm. <laughs> jelajah untuk memberi penerangan kepada rakyat kita berkenaan beri pentingnya pelaburan. Yang pertama simpanan. Okey. Kemudian pelaburan. Dan hmm. Kalau kita simpan pun, simpan bawah bantal hmm. tak cukup tak boleh juga kan. <laughs> eh. Jadi kita kena simpan dahulu, kemudian lepas tu kita kena melabur, hmm. melabur dalam apa? soalannya. Uh -huh. ha, kemudian ini adalah untuk kita uh, menyimpan demi masa persaraan kita nanti. Ya. Yeah. Okay. Dan PMB tidak sengsara yeah. selepas persaraan. Yeah. Mudah-mudahan. Ah mudah-mudahan amin, amin. insya-Allah. PMB Investment merupakan syarikat kumpulan pelaburan marabahat yang berpengalaman hampir 5 dekad ya uh -huh. dalam pengurusan saham amanah dan juga saham portfolio. 13 unit amanah yang diuruskan dan 4 dana PMB Investment menduduki 10 terbaik daripada 62 dalam kategori ikuti dana syariah Malaysia jadi kita nak mengetahui lebih dalam lagi berkenaan dengan empat dana tersebut. Mungkin kita boleh berikan penjelasan lanjut ya. Uh, terima kasih. Uh, uh, yang ini saya rasa merujuk kepada prestasi setahun yeah. berakhir 1 Mei uh -huh. 2015 yang uh -huh. ditunjukkan dalam majalah DH ah uh Iris -huh. uh, Nine baru ni. Uh -huh. uh, yang pertama ialah Syariah agresif Fund. Uh -huh. uh, yang kedua ialah Syariah Dividend Fund. Okay. Jadi dua-dua ni menduduki yang pertama dan yang kedua uh -huh. untuk tempoh tersebut. Uh -huh. Kemudian Syariah Premier Fund menduduki kelima dan ya. yang yang keempatnya syariah gross fund uh, menduduki tangga yang kesembilan. Uh -huh. Jadi ini yang dia katakan top 10 dan insyaAllah uh -huh. esok dan juga empat lagi kelima-kelima uh, uh, program Aris Labo uh -huh. yang kita ada kita akan beritahu uh, mereka yang hadir tentang apakah dana-dana ini dana ini melabur dalam dalam uh, security yang macam mana sama ada pelabur-pelabur uh, tu lebih uh, cenderung kepada mana mana-mana uh -huh. uh, dana ini mengikut selera risiko mereka Okey okey. Yeah. Um, dengan uh, begitu banyak ya pilihan dana-dana yang boleh dilaburkan, uh, bagaimana pula dengan pelabur itu sendiri? Ya pada mm. pandangan uh, Datuk Dr Nazri ya, uh, tentang ada sekelintir yang mengatakan mereka tak berani ataupun mereka, mm. ya Hanis berkata tadi mm -hmm. tak cukup modal. Ya jadi yeah. jadi uh, melalui program sebegini, apa sebenarnya yang cuba untuk dicongkel oleh kalangan mereka ini dan dan siapa sebenarnya yang patut hadir untuk mendapatkan lebih banyak pendedahan dan pengetahuan? Sebenarnya program ni kita kita buka pada semua sebenarnya. Okey. Uh, kita kita ada banyak uh, depositor, depositor datang daripada macam-macam kategori. Mm -hmm. Kita ada cikgu sekolah, kita ada uh, askar, kita ada accountant mm -hmm. In fact kita ada seorang cikgu sekolah yang gajinya hanya lebih kurang RM4000. Mm -hmm. Tetapi tiap-tiap bulan dia sanggup a uh, deposit dalam RM400-RM500. Mm -hmm. Selepas 3 tahun dia boleh simpan uh, Saya ingat dalam RM100,000 keuntungan mm -hmm. ya. Yeah, uh, dalam masa 3 ke 5 tahun. Mm -hmm. uh, dengan menggunakan uh, unit amanah yang memberi pulangan lebih daripada 10%. Uh -huh. Jadi, sebenarnya kalau gaji kita RM3,000-RM5,000 juga, kita boleh dapat keuntungan itu sehingga 10 kali ganda gaji kita ataupun lebih daripada itu, jika kita bersabar sebenarnya. Uh -huh. Inilah dia, um, sebab saya pernah juga um, bersama-sama dengan um, tuan-tuan sekali bagi golongan yang pemandu teksi dan sebagainya, dia kata, macam mana nak menyimpan? Sedangkan se ke kehidupan mereka pun um, agak terbeban, Lepas tu, yeah. kalau anak yang ramai nak Betul. sekolahkan lagi, nak um, banyak sangat tuntutan, dia kata, tak ada ruang sebenarnya untuk mereka menyimpan. Hmm. Ah, ah macam tidak untuk pelaburan dan sebagainya. Mungkin saya hmm. boleh menyelah dalam dia ni. Ehm Ini sindrom isak ukuk namanya. Okey. Ah sindrom isak ukuk. Ah uh, <laughs> kalau orang yang isak ukuklah tanya kan. Uh, tiap Setiap hari belanja boleh banyak. Hmm. Saya bukan promote untuk isak ukuk. Okey. Ah perbawaanlah ya. Katakan tak. sehari RM1. Okay. Sehari RM1. Okey. Ah sebulan berapa? RM300. Ehm. Ah setahun? Hmm. 3,600. Betul? Mm hmm. 3,600. Kalau 10 tahun, mm. 36 mm hmm. 36,000. Kalau 30 tahun, 108,000. Mm -hmm. Nak tanya, yang tak isap ukur, simpan tak RM10 sehari? Mm -hmm. Pasal yang dah isap ukur, tu memang dah terbakar. Mm -hmm. Yang tak tak isap ukur tu, kita simpan tak RM10 sehari? Jadi mm -hmm. Kalau yang tak isap ukur tu, kita simpan RM10 sehari, tanpa compound, tanpa return, yeah. kita boleh simpan RM108,000 untuk 30 tahun. Okay. Apa tidaknya kalau kita melabur yang duit RM10 sehari ni RM300 sebulan ni dalam pelaburan-pelaburan yang ada dia punya pulangan maka RM108,000 ni akan menjadi lebih. Hmm. Hmm. Ini, ya. se ini sebenarnya persepsi ya. yang kita kena kena ubah betul, betul. ya sebab mungkin ramai yang yang tak sedar ya, uh, tentang tentang apa yang diibaratkan oleh uh, Cik Amir tadi ya. Hmm. Uh, tentang duit luar tak sedar hmm. ya ataupun per perbelanjaan yang tak sepatutnya tapi dilakukan juga ya. Uh, ya. tapi ya. nak nak tahu hmm. juga ya tentang faktor persekitaran. Sejauh ya, mana saya. dia mempengaruhi uh, seorang pelabur itu. Kita, ya kita hmm. kita katalah kita, kita kita mungkin boleh sentuh tentang isu harga minyak dunia ataupun betul, isu pergolakan di timur tengah ya ataupun betul, dadi, betul. di di hmm. uh, uh, dan banyak lagi ya faktor-faktor lain betul, betul. ya. Kadang-kadang kita, kita, kita ada juga pelabur yang yang terkesan Ya, jadi seharus sejauh mana kita perlu ambil tahu dan sejauh mana kita perlu risau hmm. ataupun kita sebenarnya perlu meletakkan keyakinan pada dan dana-dana yang kita laburkan tu. Sebenarnya faktor persekitaran ini akan hmm. ditimbang-tarikan oleh pakar-pakar profesional. Yeah. Tetapi saya nak cerita kat sini, faktor persekitaran sekarang sangat baik. Pertama, okay. Malaysia adalah hmm. di antara negara pemacu kepada dunia Islam. Saya nak cerita Tun Razak Exchange ni yeah. yang mana ini adalah satu projek mega yang akan dilancarkan oleh Perdana Menteri hujung tahun ini insya mm -hmm. Dia akan menjadikan Malaysia sebagai uh, apa kita panggil kuasa korang Islam. Mm -hmm. Maksudnya Tun Razak Exchange antara tiga jalan tu, jalan yeah. MB, jalan Bukit Bintang dan Tun Razak tu, yeah. uh, diperlukan hmm. 70 km persegi. Yeah, so. Kita akan jadikan tu sebagai Wall Street dunia Islam. Ah. Ya. Yeah. Maksudnya kita akan ada 100 multinational dalam Islamic bank kah ada kat situ. Jadi projek ni semua banyak sebenarnya. Mm -hmm. Dan kita tengok kita tengok Bursa Malaysia ni yang mana kita tahu 7, 80% ni adalah mm -hmm. syariah compliant. Bursa telah melonjak sebanyak 20 kali ganda sejak tahun 1977 ya sehingga sekarang. Maksudnya secara average purata pertumbuhan bursa saja Bursa Malaysia mm -hmm. adalah lebih kurang 15% setahun. Jadi kenapa tidak kita gunakan unit amanah pelaburan mm -hmm. Mara? yang invest directly terhadap saham-saham syariah ini kita uh -huh. duduk goyang kaki okay. ya, 5 tahun 15% uh -huh. kali 5 sudah hampir bagi Belab, saya melabur ya. untuk keuntungan uh -huh. dan juga terlibat uh -huh. dalam pembentukan sejarah uh -huh. transformasi yeah. sosioekonomi ke, hmm. uh, yang berunsurkan Islamik yeah. di Ibu Kota Negerita ya. dan hmm. ini semua akan anda ketahui lebih lanjut melalui program yang akan bermula esok yeah, lalu, uh, yeah. Yeah, salah satu daripada lokasi lima lokasi di, di uh, seluruh negara mm -hmm. dalam siri jelajah uh, Arif Labur ya. yang, yang akan bermula esok di Dewan MCA Ampang, Kuala Lumpur. Okey, jadi hmm. saya kira... Cik mungkin Cik, yang penting ya. yeah. hmm. semuanya syariah komplian. Ah, ah, itu yang itu yang kita patut kena saya. tahu. Ya. Baik, jadi okay. saya kira mungkin Cik Amir mm. boleh maklumkan sekali lagi ya, bagi mereka yang berminat untuk hadir esok dan juga seterusnya untuk lokasi-lokasi uh, yang lain, apa yang mereka perlu buat, ah. ke mana mereka nak pergi, waktunya dan, dan seterusnya. Ah, yang penting uh, pergi ke website kita okay. www.ariflabur.com Mhm. Okey. Ariflabour.ariflabour.com. Mhm. Okay. Uh, register di sana. Ah, okay. okay. kemudian lepas register a uh, mereka akan menerima email uh, mengesahkan kehadiran. Hmm. Sehari sebelum program kita akan buat email blast. Hmm. Memberikan ah, peringatan, peringatan kepada mereka hmm. mereka telah okay. pun register. Ah, jadi hmm. kena kena celik IT jugaklah ya. Uh, Atau pun <laughs> kalau kalau tak <laughs> okay. kalau tak celik IT okay. 03 4145 3900. Ah. Baik. 4145 3900. Okay. Kalau tidak walk in saja. Okey boleh juga. Ah ha, boleh okey. Ah ha, waktunya pukul berapa? Okey, yang pertama dia dari 8 pagi sampai 12. 8 pagi sampai 12. Uh -huh. Okey. Yang pertama di esok dia, dia lawan MCE Jalan Ampang. Okey. Uh, 22 hari bulan Jumaat malam di Star City Arus uh -huh. uh, 24 hari bulan Mei pagi di Hotel Dipama Shah Alam, uh -huh. 30 Mei hari Sabtu di Dewan Budi Penyayang Kuala Batas. Ya. Dan akhir sekali 7 hari bulan Jun Hotel Bangi Putrajaya. Okey. Penyertaan ini ada dikenakan uh, Okey, penyertaan ini dia ada RM10 je. RM10 sahaja. Ah, uh, manalah dapat. ke uh, ilmu. Ya, ringgit. Ini Tapi yang RM10 ni pula yeah. boleh digunakan untuk sebagai voucher untuk membeli mm -hmm. atau melabur dalam mana saham kami. Ya. Yeah. Okey. Nah, pelaburan minimum ialah RM100. Gunakan voucher RM10 itu yang telah tuan-tuan bayar. Aha. Tambah RM90 boleh ah. melabur RM100. Okay. dua dalam Jadi, duit dalam duit satu. Dapat balik. Dua dalam satu. Kan? Dapat yeah. balik sebenarnya. Kecuali okay. yeah. <laughs> kalau tak melabur, tak dapat balik. <laughs> sebenarnya ada banyak soalan tanya terutama hmm. sekali tentang caruman kerja. dan yeah, yeah, yeah. Okay. Mm -hmm. Tapi atas masa hmm. yang um, suntuk ini, tapi kita rasanya kita nak lambat ilmu lagi. Eh. Anda hmm. boleh yeah. pergilah pada 16 saat bulan ini. Itu esok di Dewan MC Ampang, Kuala Lumpur dan lokasi-lokasi lain yang boleh anda pergi melalui ariflabo.com. Ya, ya dapatkan maklumat lanjut. Baik, Baik, terima kasih banyak-banyak kepada Dr. Nazri yeah. dari Afin Huang Capital dan juga Cik Amir dari PMB Investment Berhad mm -hmm. kerana sudi meluangkan yes, masa yeah. dan juga memberi penerangan awal mm -hmm. ya mengenai program Arif Labo yang bermula esok. Jadi jangan lepaskan yeah. peluang untuk mengikuti program ini. Anda boleh dapatkan maklumatnya mm -hmm. di www.ariflabo.com mm. untuk mendaftar dan juga mendapatkan sebanyak mungkin manfaat daripada program ini. Baik.